berada di tempat duduk. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Terima kasih. Dear guests, the seatbelt sign is now off. For your safety, please keep your seatbelt fastened whenever you are seated. Please be careful when opening the overhead compartment. Thank you. Dear guests, we will begin with the distribution of pre-booked meals and sales of other food and beverages shortly. Pre-book your meals on the AirAsia Move app and website to save up to 44% on future trips. Browse our Santan catalog for exciting deals on anything you like. If you see anything you fancy, do let us know. Please be informed that the consumption of outside food is not allowed on board AirAsia flights. We accept cash, other major currencies, Visa, MasterCard, Union Bank credit card, as well as Big Pay. As a safety reminder, please be mindful when the cards are passing through the aisles. Thank you. Para tetamu yang dihormati, kami kini bersedia untuk menghidangkan pesanan makanan peraturan dan hidangan lain. Peraturan makanan anda di aplikasi dan laman web AirAsia Move untuk menikmati lebih berjematan bagi penerbangan yang akan datang. Lihat menu Santan Catalog untuk tawaran hebat yang menanti anda. Sila panggil kru kabin sekiranya ada tawaran yang menarik perhatian anda. Sila maklum bahawa makanan luar tidak dibenarkan di dalam penerbangan AirAsia. Kami menerima pembayaran tunai, mata wang asing, kad kredit Visa, MasterCard, Union Bank serta Big Pay. Sebagai peringatan langkah keselamatan, sila pastikan tiada halangan di lorong tengah pesawat. Terima kasih. Yang dihormati, sebentar lagi kami akan memulakan penjualan barangan cendawan di AirAsia dan juga bebas cukai. Kami mempunyai pelbagai pilihan menarik promosi untuk bulan ini, di mana kami menjual minyak wangi CK. Beli satu percuma satu dengan harga RM380 sahaja. Harga asal adalah RM600.
Selain daripada itu juga kami mempunyai puangi Hugo Boss. Untuk ini juga beli satu percuma satu yang berharga RM330 sahaja. Harga asal adalah RM550. Dan bagi minyak wangi perempuan, kami mempunyai True Love yang berharga RM150 sahaja. Harga asal adalah RM200 dan jika anda membeli dua, harga adalah RM250 sahaja. Selain daripada itu, kami punya pelbagai pilihan bagi kanak